قال معرفك صلى الله عليه وسلم اذا فتح لك وجهه من التعرف فلا تبالي معها ان قل وان قل عملك فانه ما فتح لك الا وهو يريد ان يتعرف اليك الم تعلم ان التعرف هو مورده عليك والاعمال انت مهديها اليه واين ما تهديه اليه مما هو مورده عليك Dia kata apabila Allah Ta'ala Tuhan membukakan bagimu satu jalan Untuk ma'rifah Mengenal padanya Maka jangan kau menghiraukan soal amalanmu Yang masih sedikit Sebab Tuhan tidak membuka bagimu Melainkan ia akan Memperkenalkan diri ke diri Kepadamu ya tidakkah engkau ketahui bahwasanya makrifat itu semata-mata pemberian kurnia Allah Taala kepadamu sedangkan amal perbuatan mu hadiah daripadamu mana yang besar maka di mana letak perbandingan antara hadiahmu dengan pemberian kurnia Allah kurnia Tuhan padamu tentulah besar kurnia Tuhan ya jadi bila Tuhan berikan seseorang satu kurniaan dipanggil ta'aruf pengenalan makrifat yang akan membawa cetusan yang sangat cantik dalam kalbi insan sebab istilah kita apa tak kenal tidak cinta ha jadi bila Tuhan bukakan makrifat maka kalbi insan tu akan ada ya menaik draft makrifat dia naik dia makin kuat mahabbah dengan Tuhan kuat kecintaan dia dengan Tuhan ha, maka ketiga itu kau jangan kira dengan sikit banyak punya amalan sebab amalan walaupun sedikit bila kualiti dia lebih dia lebih besar daripada amalan yang tidak ada kualiti ya contoh kualiti yang disebut oleh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam bab zuhud ya ma qalla amalul qalbin baraza min qalbin zahidin wala kasra amal barazamin min qalbin ragibin itu kalam Ibn atha yang diambil daripada hadis Nabi SAW. alaihi wasallam man zahada fid dunya allamahullahu bila ta'allumin wa hadahu bila hidayatin Manzah ada di dunia Ini amal al-qalbi Bila seseorang tu berjaya melatih Diri dia, kalbi dia Mensifat tawar Dengan urusan dunia dia. Walaupun dia ada dunia Walaupun dia jutawan Tapi kalbi dia itu Tawar Dia sudah diberi kurnia kemanisan dengan Tuhan Macam mana sifat para sahabat Yang dididik oleh Rasulullah SAW Atau dia bila sifat zuhud tu ada pada kalbi insan ya, Maka dia akan dapat kurnia Alamahullahu bila ta'allum Wahadahu bila hidayah Tuhan akan beri ilmu terus direct Dia panggil ulumul ladunia Dia Ya, itu dalam hadis Nabi SAW Yang mana disebut dalam Quran man, Iaitulah wa ya Bila kamu bertakwa Zahir dan batin sungguh Maka Tuhan ajar kamu Mana dengan dapat ilham Rabbani Jadi sekarang bila seorang mendapat ilham Rabbani Kejutan dalaman tu Nak bandingkan walaupun sikit amali Tak sama dengan orang amal lain Contoh macam Zul Maka maka amalun amalan marzamin kalbi zahidin. Tidak sedikit amal yang keluar daripada batin hati orang yang zuhud. Zuhud yang paling tinggi ialah istilah yang disebut oleh ulama-ulama sufi ataupun arifin ialah ma fi qalbi ghairullah. Itu kalam Syekh Abdul Qadir Jailani, ulama besar kan. Ma fi qalbi ghair. Tak ada dalam hatiku melainkan Allah Taala. Jasad dia bersama makhluk tapi rohani dia sentiasa. Ini pakaian nabi-nabi, rasul-rasul, para sahabat dan para arifin. Kalbi dia dengan Tuhan Jasad dia dengan makhluk ha, Itu pakaian tinggi itu Jadi ya, bila ada dua keadaan ini Allah Ta'ala beri pada hamba Ya jasad dia dengan makhluk Rohani dia sentiasa dengan Allah Ta'ala Maka ibadat dia walaupun dua rakaat Tak sama dengan orang semayang seribu rakaat Yang mana kalbi dia kosong dia semayang Dua rakaat bangun Rakaat pertama dua rakaat Pergi Kuala Lumpur Rakaat kedua pergi Johor Rakaat keempat pergi Singapura Rakaat kelima pergi Sabah Raja dia rawan kan Semayang banyak dia kosong Dihantar bungkusan pada raja tu Seratus bungkusan Raja buka kosong Ini apa benda ni Ini <laughs> ha, menarik murka raja Banding seorang tu hantar satu bungkus tu kecil je. Raja buka tengok permata. Harga berapa? Lima ratus ribu punya permata. Wah, ni raja pun seronok tu. Ha, tu. maksud dia, dia nakkan kualiti. Tapi biasanya bila orang dah cantik, dia tak buat sikit tentang kan? tu. Eh? Sebab tu satu ulama kata, cari guru yang meringankan kau ibadat. Apa maksud? Ada wali salam maksud Cari guru yang meringan kau Dia pergi guru ni Guru ni bagi wirid seratus Bagi sini guru bagi wirid 1000 Ada kata yang ni bagus Yang ni ringan Itu kau bagus tu malas <laughs> Faham maksud dia Cari guru yang mendidik kamu Sampai kamu mahabbah dengan Tuhan Itu maksud bila kau kasih betul dengan Tuhan Ibadat kau rasa lazat 20 ribu pun di zikir dia rasa ingat Lazat tu ada Kita makan Bila lazat ada tiga pinggan Tak perasan tak Tapi kalau lazat tu tak ada Dengan sebab dia sakit demam Dia nak habis pinggan Mereka payah Wah makan Kenapa nak makan ni Tak ada rasa Aku pun demam <gum> Aruhani bila demam yang ibadat adalah seberat Jadi cari guru yang boleh Membawa kamu usul Allah Sampai kepada makrifat yang sebenar guru ini yang disebut dalam hadis Nabi SAW khiyarukum man zakkarakum billahi ru'yatu wa zadakum fil ilmi mantiku orang yang mana kamu lihat aja dia dia hati kamu terus menghadap Allah Ta'ala ya dan dia bila bercakap aja menambahkan lagi ilmu kamu kepada Allah Ta'ala ya pengalaman anak sendiri lah sepanjang kita mengaji dulu ada tiga orang guru yang kita tiap tarap ni ya Pertama Tuan Guru Haji Abdul Wahid Kedua Sayyidi Rashid Tuan Guru saya dia nak kita ambil terkat dengan dia Kemudian Tuan Guru Haji Kelantan Selang Dia ni kalau mengajar dan dia duduk aja Kita punya ingatan habis kat lain lah Betul-betul bertumpu kata ada Masya Allah tunduk ha macam tu Ya Dia punya dengan kewarakan dia dengan dia punya Kalau dah udak sekarang kata apa? Aura Apa aura dia pun tak tahu Ya Orang tu boleh hebat kita duduk dengan dia di lain Kan ya. Contohnya orang hebat kata ulama besar dunia hebat kan. Dia datang dia kita duduk depan dia tu, kita tersingkap. Kita duduk depan dia kita tersingkap hijab. Apa dia kata? Ih aku ni banyak dosa ya Allah. Aku ni lalai betul aku. Ni. Ha, kita mula terasa. Ya, dengan sebab berkat kita dudukkan dia tu kita terbuka. Kita rasa kita lalai, kita rasa kita banyak dosa. Ya dah ha, ni. Orang macam ni Nabi kata khiyarukum. Orang jadi pilihan. Sebab apa? Ah, ha, dia ada ni ni ma fataha wijatan Tuhan bukakan satu pintu ya eh, makrifah pengenalan yang sungguh dengan tuhan ya eh. dia pengenalan tak sama kan, eh. tuan ya tuan kenal tuan imam kenal berapa kenal dia uh, sekampung dengan saya tanya seorang lagi kenal imam kenal kenal jana eh saya sebelah rumah lagi dekat tanya pula seorang lagi anak tu imam kau apa dia dia kenal imam masjid kenal saya anak dia oh dia lagi dekat kau tanya seorang lagi kenal dia. Saya isteri dia, ah tu dalam bilik lagi dekat. Jadi kenal sama kenal tapi dekat dengan jauh di beza. Bila kenal sekadar ilmu, kenal tapi dengan ilmu dia jauh. Tapi kalau kenal dengan qalbi, ya dengan sir hati dia dia lagi dekat. Ya. Contoh kita kata Inna Allah sami'un basir Allah ta'ala sami'un basir Apa makna sami'un? Mana zat mutasif bisam'i Wal basir zat mutasif bil basar. Zat yang bersifat dengan basar yang mutalak dia apa? Inkisaf sentiasa nyata. Dengan ilmu Tuhan, penglihatan, pendengaran dia nyata dia tengok kita. Sekarang kita yakin Tuhan melihat. Tapi ada rasa tak? Ah, ha, nak tanya rasa tu. Sebab ilmu tauhid khas di bahar rasa syumur. Ya keperasan kita berjalan terasa dia kita dilihat oleh Allah Taala. Raqib annallaha yarak. Muraqabah kerana Allah sentiasa. Bila kita perasaan ini kita ada kuat, maka kita masuk dalam hadis Rasulullah sebut afdalul iman. Iman paling afdal anta lamallah haitsu ma kuntah. Kamu sedar akan Allah di mana saja kamu berada. Ya, dia duduk bagi di termasuk dalam ayat alladzina yazkurunallaha qiyaman wa qu'udan wa ala junubihim. Ya, yeah, full time merohani sentiasa dengan tu. Ini pakaian Nabi-Nabi Rasul-Rasul. Ini sunnah yang paling besar. Kan, Sunnah yang luar ni senang. Kita nak pakai jubah jahit seminggu dah siap kan. Nak pakai serban. Banyak. Apa tu tu sunnah. Eh? Yeah, tak ada, tapi ni yang dalam ni lagi banyak. Sebab dalam ni dia merupakan kemuncak Terima atau tidak amalan Tuan tengok last kali Cantik luar Alhamdulillah satu round Yang last kali dia nak terima atau tidak Kau tengok cantik dalam bersih dengan keikhlasannya dan sebagainya Pum dia angkat amal tu Kalau tidak maknanya ha, Sebalik reject Sebab tu kita nak terbuka dua pintu dalam hidup kita bila terbuka dua pintu baban babul amal wa babul qabul pintu amalan tuan buka kita minat beramal alhamdulillah satu lagi pintu penerimaan sebab ada di sana amal dibuat tapi tak diterima lagi sebab ada syait ada masalah ya jadi bila dua-dua terlepas alhamdulillah selamat dan di antara sebab lepas ialah ada irfan ni ya? fatahalaka ya iaitu wijhatu min ta'aruf bila tuan buka pintu makrifat maka hati insan ini tidak akan berpusing kepada makhluk lagi lah dia pula terus kepada Allah dia amal dia akan jadi bersih bila bersih maka amal tu layak diterima mana ya waktu ha. bimbang tentang ni dalam hadis tiga gulungan yang hebat tuan ya saya selalu ulang itu. Pertama, ulama' di pemegang ahkam syariah kita nak tanya hukum hakam benda wajib ke sunat ke makruh ke boleh ke tidak kita tak janji orang kerja kontrak kan Eh, <San> Mak umat Eh ni hukum apa? Dia kata kau gila we ni. Sodip pada mana ni? Kau kau pergi tanya tu uh, guru, ulama aja kan. Sebab dia pemegang hukum tu paling tinggi. Yang kedua, golongan mujahid orang yang berjuang siang malam sampai gadai nyawa. Besar. Dan ketiganya orang yang infak harta benda perjalanan Tuhan. Kita sayang Cek kan kadang empat angka je ya. dia 7 8 angka. Ah. Bukan Besar ni. Ini semua hebat dalam Islam. Tetapi jaga, ada satu lagi lebih besar pada itu. Iaitu al Sebab tu Al-Imam Al-Suyuti dalam kitab dia, ya, Kawaidul uh, Al-Ashba wa Nazaib, dia letak kaedah yang pertama tu. Al-Qaidatul Ula Al-Umur Bimakasidah. Segala urusan amalan kita buat bergantung dengan ni, Niat, niat cantik ikhlas tuan timur. Jadi satu hadis ni ceritakan Tiga gulungan hebat ni Gulungan ulama ringkas dia Gulungan mujahid yang berjuang Gulungan yang infak Bila tuan tanya Mula-mula tu dijawab dengan semangat yang, men yang mencari ilmu Dia kata kami cari ilmu Ya Allah Dah habis belajar kami menyebarkan ilmu Wah hebat Tuan jawab apa? Kazabta bohong kau Habis kau minta ilmu kan kena aku kau nak glamour nak apa semua pada ambil atas dunia itu. ya hari ni malaikat tumbuh semuka dia dan dia dalam neraka baling ada ulama' yang dibaling dalam neraka wala'ayah sabillah begitu juga yang dua lagi tu dia tanya ke mana kau gunakan ilmu Kami berjuang berjihad Mati berjalan tuan ha. Tak ada yang kau buat bukan kena aku Sebab tu dalam hadis ada satu kisah Tamat peperangan Sahabat tunjuk kepada Rasulullah Ya Rasulullah Hazar syahid Wahazar syahid Rasulullah kata apa Kalla tidak Qadra'aituhu pinar Bi burdatin ghalaha aba'ah Aw Aku telah diberi lihat Bata'ala tempat di dalam neraka Dia berjuang ni bukan kena aku Dia berjuang kena nak harta rampasan perang Ghanimah Pum tempat dia Maknanya apa? Bila kasat dosa habis semua ni. Begitu juga golongan sahak yang membelanja, Juta duit dia belanja tuan. Bagus. Tapi kalau kena dia tak jaga dalam. Akhirnya niat dia tidak ikhlas. Pum. Sama jawapan dia. Sebab tu Syekh Wahab asy kata man lam yataghalghal bi hadhihi al-ulum mata musirran alal kaba'ir wa huwa la ya'lam. Siapa yang tidak memberikan pengamatan ilmu pengembangan rohani dia ni dekat tidak dengan Tuhan, betul tidak dengan Tuhan, dibimbang di mati dalam mengekalkan dosa yang besar-besar padahal dia tidak perasan. Ha tu, ya. Sebab tu dalam Quran kata qad aflaha man zakkaha. Confirm berjaya dunia akhirat man zakkaha. Mereka yang menyucikan hati dia. Hasil mana dia kena mencuci hati sebab dia kenal Tuhan dia. Bila dia kenal maka jatuh cinta. Bila cinta dia dengan Tuhan kuat dengan makrifat, ha, dia pergi sini bersih amalan dia cantik. Ya. Sebab tu soalan pertama dalam alam kubur ditanya apa tu? ta'aruf kenal? marrab buka ya. dia tak tanya kam arka misalah <laughs> berapa rukun sembahyang dia tak tanya dia tanya siapa Tuhan kamu? apa rahsia tu? sebab bila dia kenal Tuhan sebenar kenal Masya Allah sebab Tuhan ni segala sifat kesempurnaan adalah milik dia segala sifat kekurangan milik kita jadi hati manusia dia akan jatuh pada benda yang hebat maka tidak ada kehebatan melainkan milik ah? Allah tidak ada ke semua milik dia maka hati manusia akan jatuh dan bila hati dia jatuh pada Allah maka membawa dia makin damping makin dekat dan makin murni amalan dia sebab dia kata bila dia dapat satu pancaran taaruf dengan ta Allah masya-Allah kehebatan amal dia akan jan, cantik ha. Kemudian marifat mengenali Allah Ta'ala itu puncak keuntungan seorang hamba. Maka apabila Tuhan telah membukakan bagimu satu jalan untuk mengenal kepadanya. Maka tidak usah kau hiraukan betapa banyak amal perbuatanmu meskipun masih sedikit amal kebaikanmu. Sebab marifah itu satu kurnia pemberian langsung daripada Allah Ta'ala. Maka ia sekali-kali tidak tergantung kepada banyak atau sedikitnya amalan kebaikan. Nak ceritakan kalau tahap itu pun tinggi Tapi biasanya kalau dia dah betul-betul mengenali Tuhan berlazat Dia tak buat amal sikit dah ya. Sebab kelazatan itu dah ada Dia Abi Hurairah radhiyallahu anhu berkata Bersabda Rasulullah SAW Allah Ta'ala firman yang ada kursi Ini satu lagi ya Apabila aku menguji hamba ku yang beriman Kemudian dia tidak mengeluh Ya ha. Kepada pengunjung-pengunjungnya Dia demam ke disakit dia diam ke. ya. Di satu kaedah dia At-talazus bin balaya tahakukum birridah Insan tu bila dia betul-betul telah bermesra Ya, berlazat dia dengan Tuhan Tuhan antarkan bala tu Dia dapat talazus Berasa nekmat sebab para arifin bila dia kena ujian sakit ke apa keluar mulut dia apa alhamdulillah albasani libasan aulia segala puji bagimu ya Allah engkau sarungkan aku pakaian kekasih kekasih engkau Ya, sebab ujian tu pakaian kekasih Allah. Ba Rasulullah sebut, ya, maka nabi di ni suman Orang tu bila kuat lagi kasih dengan Tuhan lagi kuat Tuhan uji dia. Jadi ujian tu sebenarnya melambangkan kasih Allah Taala pada hamba. Mana dia telah mengambil perhatian pada hamba. Benda diuji benda mahal dan ganek batu gravel orang tak uji kan tapi kalau batu tu ada logam emas dia kena u, uji dia masuk makmal dibakar dicanai ha -ha. bau baru dia jadi satu bahan uh, perhiasan yang mahal harga dia diletak di kedai siap ada jaga kan Ya. Ha, tapi nak cuba proses itu kena bakau dulu lah, ha, itulah juga maknanya bila ujian tu kita faham di sebaliknya rahmat besar ha, membawa kepada insan tu faham, kata saya nak ambil hurairah, maka aku lepaskan ia daripada ikatanku dan aku gantikan baginya daging dan darah yang lebih baik daripada yang asal dan ia boleh memperbaharui amal sebab yang lalu telah diampuninya itu hikmat bila ta'ala menguji seorang beriman menyebabkan dosa dia diampun kan oleh Allah Ta'ala ya inna min az-zunubi zunuban la yukaffira as-salatu wassalamu wal hajj wal umrah yukaffira al-hum bi talwil maisha di dalam mukhtarul ahadis hadis-hadis pilihan disebut sesungguhnya ada di kalangan dosa ya yang tidak teram tidak terhapus dengan semayang puasa lapar pergi haji umrah tak hilang kan ni dosa orang panggil lebih ketat daripada tangkai jering kan Ya biasanya kita semayang dalam hadis dosa tu hilang. Di, tapi dalam hadis ni ada satu dosa. Dia tak hilang. Tapi dia hilang dengan satu. Alhumum humum fi talabil ma'isyah dengan sebab dia susah mencari sara hidup. Kalau orang Melayu bagi kais pagi makan pagi, kais petang makan petang. Rupanya ada satu istimewa untuk orang ni. Segala dosa yang tak tanggal habis tuan hapus. Ha, itu hikmat Allah Ta'ala meletakkan satu benda tu ada hikmat ni ya tuan letak kawan tu mungkin kawan tu minta Allahumma inni as'aluka ya jannah ya Allah eh cemberi aku keridaan dan syurga -mu. baik sekarang tuan terima dia akan dijadikan ahli syurga tapi dosa dia banyak dan dia nak mati seminggu lagi ya tak boleh masuk syurga dalam keadaan kau kotor ha, maka tuan uji tuan uji dia kena sakit tu kena sakit ni dia dia, dia reda dia, dia, dia habis pum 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 bersih elok sampai akhir umur ni dia bersih dan dia jadi ahli jan itu hikmat ilahi sebab bila datang ujian kita pandang itu satu daripada kurniaan Allah Subhanahu taala paling kurang kita duduk taraf sabar paling tinggi di duduk taraf redha re itu di antara kata tuan pengarang ya kemudian summaqal wallahu a'lam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillah sidina wa Alhamdulillah Subhanallah